Ni kalau macam ni, kalau anda rasa sakit tekak, anda rasa batuk, terutamanya memang anda makan ni. Ada orang yang memang dia tak boleh, dia habatus sauda tak dia lawan batuk dia. Macam anda, kalau batuk habatus sauda kurang berkesan. Okey. So kalau macam tu, madu lah. Dia akan berakhir dengan madu. Okey. So pengalaman Nana, semua benda ni, kalau kita nak rawat benda yang melibatkan sistem pernafasan ke apa, respiratory kan, batuk dan sebagainya, madu nombor satu. Sebab tu bila kalau anak-anak batuk seperti habatus sauda, okey, tapi kalau anak tak jadi, akhir dengan madu cukup.